Gas, Lim. Alam, gas, Lim. Lim, gas. Om suara enggak kali kurang om. Mana mau mandi tuh. Ah, iya gila Lem. Ayo Lem. Gas kali, aku padamu. Haus. Gas Lem. Kulen. Lem tu, Lem tu. Gas Lem. Ah, tuh. Apa sih Lem? Getar-getar lu. Mantap, Lem. Ah, Lem. Ah, tuh Lem tuh. Ih, Lem. Suara-suara om, dikurangi om, suara. Langsung gak kedengaran sama juri. Alah. Kulen tuh. Alah tuh. Hah? Berobek Lem tuh. Ah, tuh. Renjak itu. Oh, ih, Len. Ah, dengar tuh. Lem nih, Len. Siram nak. Tu Lem. Lem punya tu. Gas Lem. Ayo Lem. Lem, Lem. Ah, tuh dengar tuh, dengar. Ah. Boleh dengar juga. 26. Tuh. Ya, Lem. Tuh. Pak Len. Apa problem? Tuh Len tuh. Robek. Mantap Len. Gas Len. Lem.
Tulem tuh. Robek tulen.